Baulu panas-panas. Ini baru masak tau. Baulu Masri. Ini minuman percuma dia, air sirap. Aku rasa semua pesto. Semua-semua kerepek-kerepek kacang, biskut. Ini bahagian-bahagian percuma tester. Ini mak air sirap. Okay guys, bersama lagi bersama Iskandar K. Sekarang ni kita berada di Baulu Masri dekat dengan Iskandar Chan. Sangat besar. Jom kita tengok apa ada dalam Baulu Masri. Alright, ini Wisma Masri. Besar juga kan. Alright, ini dia punya dalam satu Wisma ni ada. Wisma. Dia ada agro bazar semualah. Ada restoran juga. Masakan ala kampung. Makan tengah hari pecah lontong soto. Alright. Jom kita masuk ke dalam tu. Penghargaan. Ini dari bahagian hadapan. Oh, spicy salt egg RM15. Popiah gulung RM14. RM16. Kuih gulung RM20. Ya. Betapa banyaknya stok lah. Bangkit sagu ah, yang suka makan tu beli RM28 je. RM28 je. Okay lah tu kan. Handmade tau. Wah, buat dengan tangan RM10. Chocolate bear ni. Dalam dia mesti ada coklat dalam ni. Sagu RM7. Oh, ni favourite ni. Yang ni macam jari pedas. Ada tempe dalam dia. Dia apa? Kacang lah. Kacang ikan bilis. Mungkin harga lebih kurang standard RM5, RM4 yang tu lah. Oh, Sheila Rusli pun ada. Spicy salted egg baby roll. Okay, ni biasalah RM15. Okay, once broken, consider sold ya. Kepek bawang RM5. RM5 je. 220 gram bawang. Berapa gram ni? 220 gram RM5. Bangkit cheese pandan RM21. Dah kucing. Berapa ni dah? RM23. Nampak tak? Cake roll RM18. Nampak sedap kan? Dalam dia coklat lah. Ayam. Cakap ayam ni RM17. Okay, batang buruk RM17. Batang buruk. Ni favourite ni. Ni favourite Iskandar K. Cah buah padi RM20. RM20. Tengok macam dalam ni. Buah lepas sedap kan. Sedap kan. Cah buah padi By Bum Empire. Stick coklat kacang. Coklat stick dengan RM14. RM14. Tu bangkit kelapa. Bangkit kelapa buat air benda. RM18. Bangkit sagu by bunda. Bangkit sagu RM18. Ini sagu selain kelapa. Nostalgia ni biskut bantar. Perusahaan makanan Hassanah. Ini legend ni. Ada saiz lain eh? Ada saiz satu manis. Alright. Oh, biskut leke. Alright, biskut leke. Butter garlic. Ni margarin. Dia gula RM5 lah. Harga saya ni RM5, RM6. RM6.
tersanggul produk-produk muslim pun ada. Kepek pisang bulu RM8.50, pedas RM4, ubi pedas basah RM5, harga range dalam RM5, RM4 yang tu je. Kepek bawang RM5 pun, pek-pek kecil lah. Opak ubi manis RM6, ketiram RM3.50, maruku RM4, kacang medan ada kacang. Wow, sedap lah. RM5. Tanduk RM8.50. Lepek ubi barbecue RM4.50. Jejari udang, macam ni harga price biasa RM5 eh. This lepek-lepek ni, lepek kacang udang, ni kacang gulabi. Kacang gulabi, gulabi lada hitam eh. Lepek eh, lepek coklat. Oh sedap ni, RM21. Pinat butter RM21. Ini kari, dia ada dua. Dia ada dua, coklat mix and peanut. Tiga? Nak oh ada juga. Oh mix pun ada dengan kacang. Wow, dia dah semua. Coklat, kacang, peanut butter. Sekarang ni aku dah hangus. RM7. Nak try eh? Hmm. Nak try ni. Hmm. Coklat kek marble pelangi RM7. Ambil lah, kita ambil sikit ni. Tak ambil satu dulu. Berat ni. Bawang gulung. Siapa cari tu? Siapa yang cari tu? Ni bawang gulung. Banyak ni. Dodol pun ada. Dodol masri. Dodol original masri RM9. Pai pun ada. Pai RM4. Bawlu cemai. Bawlu-bawlu. Jom es Oreo. Boleh try. Kau rasa ni? Kari pak lagi ni. Dia RM7. Ni kuih pecel. RM800. RM11. Dekat Masri. Ini 150 ml. Eh 150 gram. RM4. Ni kerepek-kerepek ada. Maruku terkejam. Ya, udang. Ni coconut candy. Makanan khas. RM14. Keropok-keropok. Repek tempe RM8. Amplang. Amplang RM5. Batang buruk. Tengku pemaisuri Selangor. Batang 2019. Kuih tiram. Oh kuih tiram. Ini sedap ni, favorite ni makan time raya.
Eh, memang susah nak buat ni. RM29 okey. Kuih ros pun RM20. Tempeyek ada, maruku ada. Semua dalam range harga RM20, RM21. Pernah masuk berita paper juga 2016. Bayam crispy. Chocolate chip cookies. Chocolate chip lele RM18. Meringue kisses RM14. Oh, cantik. Tengok Chocodam RM14. Peminat coklat tu boleh-boleh. Ini RM16 lah ni. Pegaga crispy RM16. Oh, pegaga pun boleh buat lah. RM19. Ini tu favourite ni. Zaman-zaman kecil. Lepang. Tumbuk RM19. Oh, berat tau ni. Yang pos makan ni. Serius. Ada tumbuk, macam potong. Asap masam pun ada. RM6 satu bekas. Oh, sedap ni. Kepik bayam. Kepik bayam. Bayam. Oh. RM10. Four rice spicy. Rice. RM10. Kepik peria. RM16. Kopiah simpul. Pak kecil ke? RM1.50. RM5. Ini 300 gram. RM10. Hello. RM16. Estok RM20. Air lemuju. Kuncang sebelum minum untuk sakit perut atau senak perut buang angin. Okay, bangkit RM22. Bangkit kelapa, bangkit sagu. Campur-campur pedas. Kacang ada semua. Kacang-kacang-kacang. Chips badam. Chips semua. Nah, ini cookies ni sedap juga ni. Ni apa ni nama dia? Manisan apa ni? Sedap agak-agak. Sedap ni. Ni manisan ni. Apa ni? Manisan agak-agak. RM16. Sedap ni. Colourful. Cantik. With love, Linda. Strawberry, Linda. RM13. Strawberry RM5. Inang-inang udang. Ini kena goreng eh. Kek-kek ada. Roti, rasa. Bangkit santan pandan. Bangkit santan strawberry RM5. Yang biasa pun ada. Dan Kapek ros. Berapa ringgit? RM20. Ini yang colourful. Cantik kan? Pak kecil 11 biji ada. 11 biji RM3.50. 25 biji RM8. 50 biji RM15. 25 biji ada, 10 biji ada. Kapek RM20. Ikan Kelantan 140 gram. Kepuk ikan ni sedap lah. RM21. Pio ganu. RM8? RM6. Kira bandel lah. Kepuk pedas. Kepuk pedas. 3 kilo. RM46. RM36. Kepuk ubi lada hitam. RM46. Sana. Sana. Kepuk ubi barbecue pun ada. Dalam RM46 lah harga. Tempe ni. Dari hitam RM46. 3 kilo RM46.
Tengok harga semua power 50 lah untuk 3 kilo. Boleh lah untuk bajet-bajet kan. Wonder cheese. Ni yang saiz 500 gram lah, dalam 11.5 ringgit. Yang kelepek bawang tu 11.5 ringgit. 500 gram bawang pecah 4 ringgit ada, 10 ringgit setengah ada saiz, 2 saiz. Kuih kacang hijau 11.5 ringgit. Kacang ada, karipap mini ada 18 ringgit. Jagung pilus 11.5. Ni produk-produk biasa lah. Gula Melaka ada, kerisik. Macam satu beg ubi masin, macam kacang bawang, kacang bawang, kacang roda, ubi masin. Kek buah eh? Ada yang RM35, 600 gram, 400 gram, RM27. Ice cream cup strawberry. Sayur eh, pisang tu, sayur dalam ni kan, RM14. Tengok tu bendy pun dia. Yang ni yang strawberry nampak, nampak menarik kan. Oh, ini yang terpaling juara ni. Teka apa ni? Mazola. Wait, RM18 Mazola. Prit pun ada. Prit Bu tradisional RM20. Yeah. Agro masih yang bekas kecil pun RM4.5. Besar RM8.5. Sos-sos semua. Sos cili, sos tiram, bawang putih. So, bawang goreng, bawang putih goreng. Cung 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 cung. Hei, lima Bali. Ayam madu RM2. Yes, ayam. Ha. Rosna. Ni apa? Bau lu eh. Pukul dah keluar yang panas punya. Air Selasa saja. Air Selasa. Kadang hari Rabu ada, tapi yang pasti hari Selasa, hari Jumaat, Satu Ahad. Selasa, Jumaat, Satu Ahad. Terima kasih. Semua try tester. Tester tempe. Rempah tadi. Tempe. Macam lempak. Pisang. Pisang sirih. Semua dia. Dia ambil ubi masin, dia jari virus. Bawang. Okay, cuba ini. Ambil ubi pedas. Ubi pedas. Oh, sedap kan? Sedap. Ya.
dia tak keras. Awak. Hmm, recommend. Tapi lebih pedas. Ni banyak ni. Tempe. Tempe dia ada aroma kari. Rempah. Rempah. Sedap kan? Sang. Sang. Sedap. Sedap sangat. Ini adalah tumpi. Tumpi. Cendal.